Kaedah pembayaran zakat fitrah dalam talian di wilayah persekutuan mendapat sambutan menggalakkan apabila merekodkan 6,000 transaksi melibatkan 40,000 individu dalam tempoh 6 hari Ramadan. Ia membabitkan kutipan RM300,000. Timbalan Ketua Pegawai Eksekutif Operasi MAWIB, Muhammad Nizam Yahya berkata, terdapat tiga kaedah pembayaran zakat fitrah iaitu melalui aplikasi mobile Snap and Pay, e-Dompet Boost dan perkhidmatan JomPay menerusi perbankan internet. Soalan bagaimana lafaznya itu ialah setiap kaedah yang saya nyatakan tadi melalui aplikasi mobile Snap and Pay, aplikasi e-wallet Boost dan juga perkhidmatan JomPay, kesemua mereka sebelum klik bayar akan terpapar di skrin itu lafaz untuk menunaikan zakat fitrah. Selepas dilafazkan itu, dibacakan itu, barulah klik bayar. Maka selesai semua tanggungjawab dekat situ. Dan ataupun aplikasi yang kita guna ini memang telah pun diiktiraf oleh bank negara sendiri, dan kemudian sebenarnya sebelum kita laksanakan benda ini, pelbagai ujian yang telah kita buat, pelbagai penelitian, perbincangan yang telah kita buat dengan pihak-pihak yang berautoriti bagi memastikan bahawa duit yang dibayar ataupun zakat fitrah yang dibayar benar-benar masuk ke akaun MAWIB. Sistem bayaran zakat secara dalam talian sudah lama diperkenalkan MAWIB, namun lebih mendapat sambutan sepanjang tempoh PKP. Selain secara dalam talian, MAWIB turut memberi kebenaran membuka kaunter kutipan zakat fitrah bagi memudahkan golongan warga tua atau mereka yang tidak memiliki kemudahan internet dan telefon pintar.